Hari ini, mari dekat-dekat aku nak cerita sama kamu satu perkara paling menarik. Perkara itu adalah tentang debat Najib. Macam biasalah, Rafizi dah kata nanti Najib akan bagi alasan pula. Nak berdebat dengan Anwar, dengan Rafizi, Najib kata tak boleh lah. Aku tak nak lagi berdebat dengan Rafizi seorang. Nak debat dua orang sekali, yaitu Anwar dan Rafizi. Kali ini Anwar pula nak debat. Akhirnya apa jadi? Macam biasa, seperti yang telah dijangka oleh banyak netizen termasuk saya sebagai pemerhati politik. Najib pasti bagi alasan. Apapun alasannya tetap alasan juga kan? Walau apapun alasannya, goncang bumi kah, terbalik bumi kah, bumi terbelah kah, tetap juga alasan. Itu bukan dikatakan apa-apapun, memang itu alasan. Kita tak boleh cakaplah apa-apa. Kita terima aja lah alasan itu. Walaupun Fahmi Fadzil daripada PKR mengatakan, ala cakap jelah kalau tak bersedia. Adakah Anda sependapat dengan Fahmi Fadzil? Mengatakan, kalau tak sedia tu cakap jelah. Janganlah guna alasan-alasan lain. Ini guna pula. Kata tak bolehlah debat sebab sedang Ramadan. Menghormati bulan Ramadan, masa berpuasa ini. Tapi Fahmi Fadzil kata, inilah yang sesuai. Aku pun setuju macam apa komen aku sebelum ini. Aku kata inilah yang paling sesuai. Masa bulan Ramadan inilah yang paling sesuai untuk berdebat. Kenapa? Waktu ini paling tak boleh berfitnah. Tak boleh berfitnah. Jadi nanti berdebat tak perlulah berfitnah. Kena nak fitnah takut pula nanti kan berdosa besar pula waktu Ramadan ni. Dan pada waktu Ramadan inilah membuat perkara yang berpahala. Apa kata berdebat tu? Bukan berdebat nak gaduh. Debatlah baik-baik, berkongsi pendapat, membaiki sapura energi, mencari jalan penyelesaian. Debat ni bukan semestinya nak bergaduh, bukan semestinya kalah nak menang. Debat ni kadang-kadang untuk mencari jalan penyelesaian, untuk mencari buah fikiran baru, untuk mencari jalan terbaik untuk menyelamatkan energi sapura. Bukan nak debat. Aku rasa pemikiran mereka yang satu ni, terutama Kem Najib, mungkin mereka sedang berpikir takut dengan kalah. Mungkin mereka memikirkan debat itu bukan untuk mencari jalan, tapi untuk berdebat seperti debat nak menang. Aku pikir itu tak sesuai lah. Kalau nak menang sangat. Tapi kalau nak mencari jalan penyelesaian, ini waktunya. Dan Fahmi Fadzil kata, bukan tak boleh nak jadikan, janganlah jadikan alasan bulan Ramadan ni tak boleh berdebat. Kerana hari Isnin yang lepas menurut Fahmi Fadzil kan sudah ada debat di parlimen. Ada juga waktu pilihan raya melibatkan pada bulan Ramadan. Kenapa pula debat yang ini dinanti-nantikan untuk memberikan pertolongan riwayat hayat baru kepada energi sapura energi, tak boleh pula debat. Pada pendapat Anda, adakah ini alasan semata-mata kerana seperti yang Fahmi Fadzil kata, Najib punya Kem sebenarnya tak sedia je. Cakap je dia tak sedia. Kalau tak sedia, tak payahlah guna alasan-alasan Ramadan tu kan. Ini tak tahulah. Mungkin yalah lepas ni apalah pula alasannya kan. Nanti sudah habis Ramadan, apalagi alasannya? Mungkin alasannya sibuk dengan mahkamah lah, sibuk dengan urusan-urusan tertentu lah dan sebagainya. Tak tahulah, aku pun tak tahu. Kita tunggulah lepas Ramadan nanti, lepas sudah sampai bulan Syawal, dah raya, nanti adakah Najib akan menyahut sebenar-benarnya cabaran ini. Sudah tidak menyahut cabaran, tapi tangguh punya tangguh. Akhirnya bertanduk jugalah kucing, barulah ada debat tuh. Kita harap jadilah ya. Bongkar jangan tak bongkar, bongkar sampai terlonde. Kita jumpa lagi, bye bye. Hello, selamat pagi, salam sejahtera. Bongkar jangan tak bongkar, bongkar sampai terlonde. Bongkar jangan malu-malu, bongkar sampai dia kedapatan trauma. Kemarin kita digemparkan Malaysia apabila disahkan Roger Ng telah disabitkan kesalahan berkaitan membantu merompak danawan MDB, dana kekayaan Malaysia. Aku sebenarnya amat bersyukur. Saya sangat bersyukur karena ini adalah satu kemenangan besar, bukan kepada Amerika Syarikat tetapi kemenangan kepada rakyat Malaysia. Kerana uang yang digunakan pakai, uang yang diseleweng itu adalah milik rakyat Malaysia yang sepatutnya dibuat untuk kerja-kerja pembangunan Malaysia.
yang sepatutnya dibuat untuk buat hospital, buat jalan raya, bukan nak buat untuk kekayaan seseorang, bukan nak buat untuk beli barangan kemas, bukan nak beli untuk barangan beg-beg dan sebagainya, bukan untuk menambahkan besarnya perut buncit Anda yang kaya raya itu, tetapi untuk membantu rakyat yang semakin kurus kering karena tidak cukup makan. Tapi hari ini, isu yang kita mau bincang adalah isu yang lebih panas, lebih menyakitkan hati kepada orang-orang yang seperti bak kata pepatah, siapa makan lada dia terasa pedas, siapa tak makan lada tak pedaslah rasanya. Pasti orang tidak akan suka dengan paparan dan tak akan suka dengan pendedahan kali ini, karena ada orang-orang tertentu yang masih jadi macai, yang suka sangat dengan pemimpin-pemimpin yang makan rasuah. Aku paling benci lah sampai sekarang. Aku makin trauma dan makin benci dengan rasuah nih. Kamu tahu rasuah nih membuatkan banyak perkara jahat berlaku dalam negara kita. Jalan raya yang sepatutnya indah secantik-cantiknya, peruntukan berpuluh-puluh juta, tapi pembinaannya ala kadar. Ini semua berlaku karena Anda boleh katakan sendiri dalam komen, ini semua karena sifat manusia yang tak pandai puas hati, yang kuat makan rasuah, dibagi duit sini sana, potong duit sini sana. Akhirnya jalan raya yang sepatutnya jalan terbaik grade A, akhirnya tak ada grade langsung, bukan lagi grade B, tapi grade-nya grade tai. Aku benci juga dengan keadaan seperti itu yang berlaku. Hari Minggu yang mulia, yang indah, saat kita berlibur ini, ada orang yang bakal masuk penjara 30 tahun. Roje Eng telah dijatuhi hukuman bakal berdepan penjara 30 tahun di Mahkamah Amerika Serikat. Ini bukan berlaku di Malaysia, tapi berlaku di Amerika Serikat. Ada orang komen di dalam ruangan komen apabila saya memberitahu bahwa Roje Eng bakal dipenjara 30 tahun, tapi ada orang tak puas hati. Mereka kata itulah negara kafir, negara kafir saja yang membuatkan case itu menang. Aku terpikir juga, negara kafir nih siapa? Makan rasuah itu tak kafir kah? Makan rasuah itu bukan perbuatan kafir kah? Anda tulislah sendiri siapa yang Anda suka. Tapi hari ini yang paling hot lah, paling panas adalah cerita tentang Muhyiddin Yassin. Selepas beliau meletakkan jawatan sebagai Perdana Menteri, menjadi Perdana Menteri antara yang paling cepat jatuh tumbang dan meletak jawatan adalah Muhyiddin Yassin. Tapi kemarin beliau menyatakan dengan begitu berani satu permintaan, satu pendedahan yang amat pedih kepada Najib Tun Razak dan geng-geng dan macai-macainya. Pasti akan ada yang benci dengan kenyataan yang telah dilontarkan oleh Muhyiddin Yassin ini. Pasti akan ada yang melenting, moroyan, tak tertidur malam, bermalam-malam gara-gara kenyataan Muhyiddin Yassin ini. Apa yang Muhyiddin Yassin cakap ini satu kebenaran yang ditunggu-tunggu oleh rakyat Malaysia. Mengapa tidak? Muhyiddin Yassin mengatakan, Muhyiddin mahu perbicaraan 1MDB disegerakan. Apa yang Muhyiddin cakap ini sebenarnya, walaupun ramai yang tak setuju, tapi secara pribadi, aku pun mahu juga ini berlaku. Percepatkan perbicaraan 1MDB ini, karena bagi saya inilah isu yang sedang menjadi bapak kepada segala bapak kepada segala rasuah yang berlaku di Malaysia, kerana didedahkan skandal rasuah terbesar di dunia pada hari ini tidak lain tidak bukan 1MDB. 1MDB belum selesai dia punya case. Yang menariknya, kenapa Muhyiddin cakap begini, dan aku setuju dengan apa yang Muhyiddin cakap. Muhyiddin menyatakan perbicaraan 1MDB perlu dipersegerakan karena kenapa Amerika Serikat perbicaraan tentang kes skandal 1MDB oleh Roje Eng hanya mengambil masa tidak sampai 5 bulan, 2,5 bulan, 3 bulan, dah selesai, dah ada keputusan. Tak berbelit-belit ke sana ke sini, tangguh sana, ada orang sakit lagi, ada orang pikul Singapura lagi, ada orang pergi dan macam-macam lah, nak tangguh inilah. PRN tak jadi calon pun
pergi pula berkempen, yang sepatutnya dia perlu pergi perbicaraan, pergi pula berkempen. Itulah yang berlaku di Malaysia. Di Amerika Syarikat 2,5 bulan, 3 bulan, tak sampai 5 bulan selesai kes dan sudah dijatuhkan keputusan dan hukuman. Di Malaysia berbelit-belit dan berbelit-belit. Aku puji Malaysia punya kesungguhan untuk menyelesaikan kes ini. Oleh sebab itulah perlunya orang-orang gesaan-gesaan seperti ini perlu diteruskan. Karena kalau tidak, kes ini mengambil masa berpuluh tahun baru selesai. Silap sikit dah mati baru ada keputusan. Pesalahnya dah terlepas dilupakan baru ada keputusan. Pada pendapat kamu semua, adakah Anda bersetuju dengan gesaan Muhyiddin Yassin ini supaya perbicaraan 1MDB disegerakan? Belum lagi kita cakap tentang rayuan di Mahkamah Persekutuan. Itu pun kita tengah tunggu bilakah akan dimulakan sebutannya. Karena kemarin juga kita telah membaca satu lagi statement mengatakan bahwa Najib Tun Razak hanya ada masa sehingga Mei ini untuk memfailkan permohonan mendapatkan peguam diraja daripada UK. Kenapa sampai bulan Mei? Kenapa tidak pada bulan ini? Itu mungkin persoalan yang kita tidak dapat jawab. Aku pun tunggu-tunggu keputusan yang ada ini diumumkan, dan paling aku tunggu bilakah perbicaraan untuk Mahkamah Persekutuan ini dimulakan. Sebab kita nak tahu juga apa keputusan kepada rayuan Najib untuk dilepaskan daripada penjara 12 tahun dan denda 210 juta. Sekarang sebelum kita berpisah, aku nak tanya sekali lagi, apakah yang menyebabkan Muhyiddin mengatakan mahu perbicaraan 1MDB disegerakan? Apakah Anda juga bersetuju dengan kami bahwa perbicaraan 1MDB sangat patut dipercepatkan secepat-cepatnya? Bahkan rayuan SRC Internasional juga kita nak dengar keputusannya dengan segera. Terima kasih kerana menonton channel ini. Terima kasih kerana memberikan komen Anda, berkongsi pendapat Anda. Siapa makan ledak, dia terasa pedas. Yang tak puas hati dengan apa yang katakan itu, berikan komen kamu supaya kami tahu bahwa Anda mungkin menyokong seseorang. Kita jumpa lagi. Bye-bye.